wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang mulia, pada malam yang barakah. Kita berada pada bulan Syawal, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mana tujuan kita bersalawat, tujuan kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menambahkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menambahkan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana hati kita sentiasa diganggu. Hati kita sentiasa diganggu oleh dunia. Hati kita sentiasa diganggu oleh syahwat kita pagi, petang, siang, malam. Hati kita sentiasa dibisikkan oleh nafsu. Hati kita sentiasa dibisikkan oleh dunia dan sebagainya, menyebabkan hati kita cenderung kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kita tidak menjaga hati kita, sekiranya kita tak tarbiyah hati kita, maka hati kita tenggelam dalam nafsu kita, tenggelam dalam dunia kita, tenggelam dalam harta kita. Maka apakah kita redha, apakah kita berpuas hati ketika mana kita meninggal dunia, ketika mana nyawa kita dicabut oleh malaikat maut? Apakah kita berpuas hati? Hati kita ini dipenuhi kecintaan kepada dunia. Wa hubbal mal hubban jamma. Dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang menempelak mereka yang mencintai dunia. Allah Subhanahu wa taala menyebut wa hubbul mal hubban jamma. Di kalangan mereka itu mencintai harta mereka dengan cinta yang amat sangat. Inilah yang kita cuba faham, inilah cuba untuk kita mengerti ayat-ayat Al-Quran, ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin mendapat apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita percaya ayat Al-Quran yang sentiasa dibaca oleh tuan-tuan guru kita, bahwasanya pada hari akhirat nanti itu mereka yang berjaya di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang membawa hati yang sejahtera. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari akhirat, hari yang tidak manfaat. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran seperti itu. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari akhirat itu tidak manfaat mal, harta, wala banun, tidak manfaat anak-anak kita, tidak memberi manfaat kepada kita, illa, kecuali man atallaha, kecuali orang yang datang di hadapan Allah dengan bawa apa? Biqalbin salim, membawa hatinya yang salim, hati yang sejahtera. Di sinilah para ulama tasawuf memberikan penghuraian, memberikan makna hati yang salim itu apa? Hati yang sejahtera. Kalau kita lihat hati kita dipenuhi dengan kotoran, hati kita dipenuhi dengan hasad, hati kita dipenuhi kebencian dan sebagainya, apakah hati yang sebegini kita nak bawa menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Kerana seseorang itu apabila dia meninggal dunia, dia akan membawa apa sahaja yang dia dapat dalam hatinya. Sekiranya ketika meninggal dunia dipenuhi dengan kebencian bersama manusia dan sebagainya, maka hati yang membenci itulah kita bawa menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab peluang kita untuk memperbaiki diri di dunia sahaja. Orang beriman masa bila di dunia. Sebab itu orang musyrikin bila meninggal dunia, mereka ingin beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tidak dibenarkan lagi. Sebab proses untuk membaiki diri di dunia, proses untuk beriman kepada Allah di dunia. Di padang mahsyar semua beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Di padang mahsyar semua percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi iman ketika itu tidak manfaat. Di padang mahsyar orang musyrikin percaya kepada Allah, di hadapan mereka ada syurga, di hadapan mereka ada neraka. Mereka percaya tetapi tidak manfaat. Kenapa? Sebab setiap pembaikan diri di dunia, sama ada beriman, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita iman. Beriman kita kepada keesaan Allah, beriman kita kepada kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para ulama memberikan penerangan kepada kita bahawa tidak cukup sekadar itu, bahawa kita perlu sempurna dengan amal. Allah
Subhanahu wa taala memerintahkan kita dengan pelbagai kewajipan. Kita mengetahui dalam agama kita ada perkara yang wajib, ada perkara yang sunat. Kita memahami, kita tidak meninggalkan perkara yang wajib, kita tidak meninggalkan syariat. Bahkan kita percaya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya amalan yang paling Allah Taala cintai adalah sesuatu yang Tuhan fardukan kepada kita. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mengetahui hadis menyebut bahawa si hamba tadi meneruskan amal dengan nawafil hatta uhibbah, sehingga aku cinta kepada hamba tersebut. Kemudian selain daripada amalan, para ulama tasawuf menceritakan kepada perihal hati. Bagaimana hati yang sempurna itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah pastilah kita mengetahui bahawa hati yang sempurna itu adalah hati yang mencintai Allah Subhanahu wa taala, hati yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita agar membersihkan hati kita, membersihkan jiwa kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seorang kamu hatta dia mencintai aku. Jadi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca hadis ni memeranjatkan kita. Kenapa memeranjatkan kita? Sebab hati kita tidak sebagaimana yang dituntut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis yang sahih, Nabi mengatakan bahawa la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kamu. Kalau kita terjemahkan secara direct, tidak ada iman kamu. La yu'minu ahadukum, tidak ada iman kamu. Jadi ulama nak lembutkan sikit makna dia, tidak sempurna iman kamu. Hatta akuna ahabba ilaihi, sehingga diri aku ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilaihi, lebih dia cintai, min walidihi, lebih dicintai daripada ayahnya, anaknya dan manusia keseluruhannya. Jadi bagaimana hati kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jadi bagaimana kita ingin mencintai Nabi tanpa kita mengerti perjuangan Nabi, tanpa kita mengerti pengorbanan Nabi, tanpa kita mengerti tentang bagaimana hubungan Nabi dengan kita. Allah Subhanahu wa taala menyebut bahawa an-nabiyyu aula, nabi itu lebih patut didahulukan dari diri kamu sendiri. Begitu juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan la yu'minu ahadukum hatta hawahu taba'an lima ji'tu bi. Tidak sempurna iman kamu, tidak beriman kamu hatta hawahu, sehingga hawa nafsu dia taba'an lima ji'tu bi, menuntut tabaan, ikut dan tunduk apa yang aku bawa. Jadi di antara cabaran kita dengan nafsu kita adalah mengikut apa yang Nabi perintahkan kepada kita. Bermaksud kita terpaksa tarbiyah nafsu kita agar tunduk, ikut dan tunduk. Sebab ada orang ikut tak tunduk, dia ikut tapi dia mengadang. Ikut saja tapi dia membantah. Kenapa lama bona pula beratib kenapa lama bona pula beramal. Dia buat juga tapi hatinya tidak tunduk, nafsunya tidak tunduk kepada perintah Nabi SAW, sehingga jiwa kita tunduk. Kita ke mana jiwa kita tunduk, kita ke mana kita redha dengan perintah Nabi SAW. Masya Allah, kita kata bagaimana kita ingin mencintai apa yang Nabi bawa, sedangkan nafsu kita tidak suka ibadat, nafsu kita tidak suka salat, nafsu kita tidak suka baca Quran, nafsu kita tidak suka bersedekah, nafsu kita tidak suka berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bermaksud, Masya Allah, kita perlu beramal, kita perlu berjihad. Sebab itu Nabi SAW, ulama tasawuf mengambil hadis tentang sebesar-besar jihad adalah jihad hawa nafsu. Walaupun sebahagian ilmuwan menolak, tidak menerima, tapi begitulah dalil yang kita ambil, yaitu berjuang dengan nafsu ini adalah sebesar-besar jihad. Sabda Nabi SAW, nahnu narji'u min jihad al-asghar ila jihad al-akbar. Dalam beberapa riwayat, ketika mana Nabi balik daripada beberapa peperangan menuju ke Madinah, daripada medan perang menuju ke Madinah. Kita tahu Nabi SAW bila berperang ada yang mati syahid. Kita tahu Nabi bila berperang ada yang luka-luka
keletihan, kelaparan. Selepas selesai berperang, maka Nabi bersama para sahabat menuju ke rumah masing-masing ke kota Madinah Al-Munawwarah. Tiba-tiba dalam perjalanan Nabi menyebut nahnu narji'u min jihad asghar ila jihad akbar. Kita sekarang pulang dari perang yang kecil kepada perang yang lebih besar. Nahnu narji'u min jihad asghar ila jihad akbar. Kita balik dari perang kecil kepada perang besar. Hadis inilah yang digunakan pakai salah satu bahawa betapa besarnya perjuangan, betapa besarnya perjuangan madrasah tasawuf ini. Sebesar mana? Jadi madrasah tasawuf ini kalau orang sekadar datang tengok apa bondo tu bukan tasbih berarti tak ada apa. Tapi berarti makan, kita balik. Oh nampak biasa, tengok orang tu berapa orang, tengok orang. Yo kita kata. Tetapi dalam hadis itu perlu kita faham makna dia. Sehingga madrasah sebegini, walaupun kita memegang tasbih, tapi kita berzikir, ini dalam hadis itu menggambarkan jihad akbar, jihad yang besar. Nabi mengatakan kita balik daripada jihad kecil pada jihad yang lebih besar lagi. Sahabat bertanya, jihad apa ya Rasulullah? Jihadun nafs, jihad hawa nafsu. Kenapa jihad nafsu ini dipandang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab bila kita mengalahkan nafsu kita, maka kita mencapai makrifat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ulama mengatakan kalau kamu mendapat kemenangan melawan nafsu, maka kamu mendapat Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya kamu masuk ke medan perang, kamu akan dapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Orang masuk ke medan perang mati syahid, dapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang lawan hawa nafsu kalau menang dapat apa? Maka ulama mengatakan kalau kita lawan hawa nafsu kita dapat Allah Subhanahu Wa Taala. Mana lebih besar, Allah Subhanahu Wa Taala ataupun syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Di sini diperfahamkan oleh para ulama. Apa maksud mendapat Allah Subhanahu Wa Taala? Mendapat cintanya Allah Subhanahu Wa Taala, mendapat makrifatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita lawan nafsu kita dengan cara mana? Dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka zikir ini adalah senjata untuk lawan hawa nafsu kita. Ketika mana awal kita berzikir, ya Allah, susah mengantuk muak capeklah hadis apa lama bona apa ni. Kita pun sabar hingga dapat datangnya ni. Lama pula malas nak ikut kawan najak, datang jelah Dia kata sabar berjuang melawan nafsu. Sampai satu kita, masya-Allah, majlis zikir mendatangkan ketenangan kepada kita. Nak datang gitu, masya-Allah, Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan hati kita. Rasa tenang dalam majlis zikir, rasa keberkatan majlis zikir, maka kita datang. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berikan kelazatan, kemanisan. Apa maksud kemanisan ibadat? Apa maksud kemanisan solat? Maksud kemanisan solat, kita suka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksud kemanisan ibadat? Bermaksud kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Tidaklah kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala kecuali itu adalah makrifat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana orang mencintai dunia, bermaksud mereka tidak mengenali Allah Subhanahu Wa Taala, sebab mereka tidak mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Bila hati kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala buka hati kita, sehingga kita melihat tiada yang lebih besar, tiada yang lebih indah, tiada yang lebih cinta kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Bermaksud hati kita mula mengenali hakikat yang sebenar. Hati kita mula mengenali hakikat. Tetapi sekiranya hati kita ini mencintai dunia, mencintai harta, mencintai manusia, hati kita tidak mencintai hakikat, hati kita mencintai benda yang palsu, yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, kasarabit biqi'atin yahsubuhu dhama'anu ma'. Orang yang hatinya mencintai selain daripada Allah, orang yang hatinya membesarkan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kasarabin, seperti orang melihat kilauan di padang pasir. Orang yang ada hago berada di padang pasir, dia nak air, mana air, tiba-tiba dia nampak kilauan. Oh, riang dia, alhamdulillah dah dapat air. Bukan air pun, hanya kilauan sahaja. Begitulah Allah Taala umpamakan orang yang suka dengan harta,
Orang yang serupa dengan manusia, dia rasa dia dapat bahagia. Maka Allah terumpamakan sebagaimana orang yang jumpa kilauan air di padang pasir. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma. Seperti kilauan air di padang pasir, orang yang dahaga menyangka itu air. Ayat itu mengatakan, dan bila dia pergi ke depan, tak ada air pun. Air kilauan itu bergerak ke depan. Koja lagi. Maka mereka tidak menemui kebahagiaan yang hakiki. Begitulah Allah Ta'ala umpamakan sekiranya hati kita ini mencintai sesuatu yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang perlu kita pahami, inilah yang perlu kita sedari untuk kita mentarbiah hati kita agar dapat mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut dalam Quran, innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Hanya saja orang mukmin itu apabila disebut kalimah Allah gemetar hatinya, gemetar cinta, gemetar gurur dan sebagainya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita orang yang memahami kalimah Allah. Kalimah Allah disebut oleh semua orang. Kalimah Allah disebut oleh semua orang mukmin. Kalimah Allah disebut oleh semua orang Islam. Tetapi kalimah Allah yang kita sebut tidak sebagaimana kalimah Allah yang disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin mendapat sebahagian daripada kepahaman kalimah Allah sebagaimana yang disebut oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan arti kata yang lain. Orang yang paling faham kalimah Allah adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Allah Taala berfirman, "Qul ya Muhammad Allah." Qul Allah. Wahai Muhammad, engkau sebutlah Allah dalam hati engkau. Summa dharhum fi khawdihim yal'abun. Biarkan orang lain dalam hati mereka itu bermain-main. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kebahagiaannya adalah kalimah Allah. Jadi Nabi boleh menyebut kalimah Allah, maka itulah kebahagiaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, itulah cintanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kekuatan, memberikan kita hidayat, memberikan kita kefahaman tentang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka alangkah bahagianya, alangkah bertuahnya, alangkah berjayanya seseorang yang dicabut nyawa oleh malaikat maut ketika itu membawa hati yang penuh cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak bawa daging, kita tak bawa tulang, kita tak bawa rambut, tak bawa, semua hancur tubuh badan kita. Hati yang daging ni pun tak ada. Yang ada hanya hati nurani, hati yang maknawi, yang tak nampak, ataupun ruh kita yang kekal. Maka ketika itu apa yang kita bawa, masya-Allah, kita kata, maka berjayalah orang yang mendapat cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik, memberikan kita hidayat, memberikan kita istiqamah, memberikan kita iman. Sebab inilah kita kata mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita faham apakah makna dunia, apakah makna kehidupan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersabda, la aisha illa aishul akhirah. Tidak ada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. La aisha illa aishul akhirah. La aisha illa aishul akhirah. Tidak ada kehidupan yang sebenar kecuali kehidupan akhirat. Adapun dunia bukanlah kehidupan yang sebenar. Kalau berada dalam nikmat, bukan nikmat yang sebenar. Kalau berada dalam keadaan bala, bukan bala yang sebenar. Dua-dua adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kekuatan, memberikan kita kefahaman, memberikan kita istiqamah agar terus mendapatkan ma'rifah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala. Allah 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 Sidi Allah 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 Al-Azim Allah Ya Murid Allah Na'id لك قول صغار